Dia bagus sih, kau ambil dia juga. Aku ambil dia lah. Aku rasa dia pedih. Ambil aku pedih, tak comfortable dengan dia pun. Kalau tak comfortable, kasih kau comfortable. Tak boleh, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Boleh, boleh, boleh. Tak cukup time lah. Wooden, wooden, wooden. Wooden top. Baik Amus, nama siapa nama? Nama-nama Fun Panter eh? Fun Jacob. Baik lah, eh tak nak jaga eh. Korang baik ke korang, Rush Fun ke? Baik korang. Sudah. Eh, Fafa belakang. Spawn ada dua, spawn ada dua. Korang ada. Jangan pergi kan? Jangan pergi kan? Long range okey pun, not bad. Last one. Dua. Apa last? Dua je. Haa, dua. Dua. Satu. Terbang kepala dia. Pecah. Yalah. Mission accomplished. Macam hacker lah. Aku pun nak try sekarang. Macam rujak. Kasih aku, kasih aku, kasih aku. Sniper lah. Oh. Hai, wooden tu tu. Oi. Dia tak mati ni. Bapak dia betul. Mati kau. Grenade up front. Aku ni pakai blitz. Kau tahu sama macam kau. Eh, Fun depan kau. Store bag dia satu, store bag. Helmet. Eh, aku pun kena helmet asyik. Baik, yang debug. Mission accomplished. Baik, bagi hero. Eh, aku tak boleh sakit. Eh, mana tu? Scar. Scar kurang ajar kan? Try, try, try. Dia kasi bakemu lah. Put satu lah. Bakemu kayu. Tak, dah dapat 9999 days. Eh, wood, wood, wood. Down. Yo, wood, eh, wood, wood bottom. Oi, store 2. Eh, KS. Cuba, nama siapa nama? Eh, KS. Store, eh, wood, wood, wood. Pernah tak check wood kan? Dah. Dah lah. Mati lah. Tak kenapa kau lah. Ju, come on, Ju. Aku mati kau bottom. Last spawn, last spawn. Last spawn. Ju, last spawn. Tahu, tahu, tahu. Sabar, sabar. Eh, kau pegang shotgun. Bila, kenapa dia? Aku yang mati, celaka. Dia ni Glenn kan? Hii. Haa, Rin. Alamak, macam mana ni? Aku dah lah pakai CC, bodoh ke mus. Yalah, aku kasih kau ADLP. Normal lah. Eh, ADLP harimau ke? Okay lah, harimau lah eh. Kau nanti ADLP harimau, kasih aku bukti mak meripik. Cute lah. Cute, cute. Aaaaaah! Dia tunduk buat apa? Tai! Nice try, nice try. Dia mission lah. Eh, hey, wooden bottom satu. Wooden top dah mati. Wooden bottom. Baik ya. Baik. Di dalam A. Dalam A store. Ayah, Abus. Mana kau belajar tu? Baik, Fan. Udung bottom, Fan. Jacob belajar aku, Jacob. Dia dekat Ellie. Udung bottom. Kau. Ya, ya, apa-apa, Ellie. Aku check tak ada. Tu apa? Dia baru keluar kat Udung dengan Andres. Laka. Eh, banyak. Dia pulang tau. Dekat dalam bottom kat Ellie. Aku nak cakap kalau Ipan pilih aku. Asyik sedut sama dia. Kaki, Kinaiki. Jungle lah. Tak habis-habis. Kinaiki jungle ambil kill kan? Fire in the hole! Grenade up front! Tak, dia ni mepek. Dia pelayan dia. Eh, hey, siap terlalu flash. Oh, B. Cepat mus, pergi mus. So slow lah kau. C4. Le. Shhh. He top one. Saya nak bunuh. Dia kat belakang tu.
Oh, eh, helmet. Cepat. Goja. Satu kat bas. Tolong lah, siang. Dua bas. Aku dah timbak ni. Mission accomplished. Oh, tapi aku helmet tu tak dapat duit pun. Siap pun. Oh, tipu. Pasti dia tengok siapa yang timbak. Kalau kau tembak, tentu tak dapat. Yang udah bottom. Baik, Yan. Eh, baik Yan pula, baik Fan. Eh, baik lah, Yan. Connector bunuh-bunuh mata jauh, Yan. Eh, kago. Eh, ni agak siapa sama? Eh, udah top lah. Dia pakai Rudolf tu, Yan. Tembak ni, girik ke? Kago sajun. Aku terjun eh, tiba. Tak ada pun. Eh, kriti. Aku terjun. Wah, laptop saya yang tempat. Goreng pisang dah bisa. Goreng pisang eh. Goreng kau nak, goreng kau. Satu Ma nak minum. Satu lagi goreng pisang habis. Eh, salah. Jo, Ma masakkan Maggi. Ni goreng ke tak? Eh, ni recording ke tak? Apa yang goreng? Haa, recording. Tak. Mi goreng. Ya, betul. Polis kah? Cuk, kena tangkap lah je kat rekod. Ya, Polis kah? Oh, suka pergi lah. Water master from Zim. Eh, lupa. Tak payah gelas lah. Eh, marah mak ni. Korang ajar lah. Kenapa ni malam kena tampak lah, Jok? Nasib si kau. Buang adik aku celaka. Oh, adiknya. Adiknya macam apa adiknya? Eh, mudah-mudah stop. Eh, Fan. Apa? Baik, Mus. Lama, ya. Aku nak bunuh ni. Oh, ni apa? Apa? Ya, P90. Eh, dia pakai. Aku tak nampak dia sekarang. Eh, basah. Eh, stop. Dia pernah siring kau? Haa, sniper dia apa, tembak aku tak tahu. Jom ni. Elikat. Ada gatok, ada gatok. Udah top. Wooden Tiger. Elikat. Eh, dah, kita pergi kompi kita panggil Wooden Tiger. Elikat. Gentai. Mini. Mini Magnum. Eh, tempat saya kalau loot bug ke tak? Tak. Nasib. Kalau bug macam mana saya kena buat? Potong je. Bug dengan pistol lah. Dia ada pistol dulu lah. Kecoh eh. Auto naik eh? Mus, kau tak bunuh Mus sama tadi pakai scar. Habis lah 5-5 tu aku pakai apa? Pistol. Kau pakai sniper pun tu. Aduh. Aku nak pelan lah. Oh, butuh. The bomb has been planted. Yan, tolong Yan. Eh, sikit dah mati. Gantry. Mission accomplished. Jauh saya gantry. Ini game saya. Down, cepat. Aku nak bunuh lah. Bunuh. Nanti diorang mati lagi. Aku dah bunuh. Aku try. Ganti. Down. Bos, aku bunuh satu hari eh. Eh, hey, udah tau. Udah tiger. Jangan lompat-lompat. Eh, hey, fuck. Basok. Eh, alah, kacau, aku dah bunuh. Alah, aku dah tolong, nanti mati marah. Ah, tu tolong kata kat utop. Kata sudah aku pakai ni. Mission accomplished. Tak kasi pakai. Baik, ada potong-potong. Baik, ada potong. Cepat, kasi aku SSG sekejap. SSG pun kau nak suruh orang pas. Apa cakap kau? Dia nak scar kan, mangkuk. Awak, gol. Bukan SSG
Ah, yelah. Ya, ya, ya. Aku tak tahu game aku hang terus aku mati. Mission accomplished. Dah habis dah. Tak bunuh pun. Tapi dah habis. Bunuh pun. Ya apa AK Black keluar ni? Mana ada sekarang aku? Grenade up front. Cukup eh. Mana? Eh satu. Eh mana? Ada kiri. Oh, aku yang kena helmet dulu. Oh, mana, mana mana? Dekat left side, left side, left side. Dia dekat police car tu. Kiwak budak tu lari balik je. Eh, police car satu eh. Mana? Police car, police car. Haa, dia dah nampak kau. Kiwak, gangster apa kau? Tapi nanti kiri. Haa, pergi sini dia ada. Jom, tengok pintu tu sebelah lah. Oh. Lari dia kau lagi, kau pergi. Sama kau pergi. Jom. Kau pas. Kau pas semua orang lah yang terkenal. Kau pun baik je, kau cara macam rapid fire. Kau mampus. Mailbox, mailbox. Mailbox. Baik ya. Nak tahu nama aku tak? Tak tahu. Dia bawa kau. Eh, lupa. Kau nasib bang kamu. Aku? Eh, kau tak suka bunuh pakai SSG pun. Kau yang suruh keluarkan SSG? Aku helmet ke? Sial lah. Ayy. Depan. Eh, Ivan. Kau kira T-bag saja. Tawa lah, you. Mana lah, kopi? Siapa, siapa T-bag kau? Baby Bio. Eh, siapa miss ya? Tak apa, nanti you tengok YouTube je lah. YouTube macam mana nak hasil? Kira, tak apa, banyak nak tengok tak boleh. The bomb has been planted. Hey. Hey. Gentry, sedih, sedih. Bibi Bayu apa rasa dia lieutenant yang rank kan? Dah. Oh. Oh, tu kit Bayu lah. Mission failed. Oh, kau tengok bola? Tengok. Kau tengok apa team lah?